Hai semua, selamat datang ke kelas sains. Kami dari kumpulan 2 akan melakonkan simulasi pengajaran bagi subjek sains tahun 3 yang bertajuk ketumpatan. Sains tahun 3. Bab 7 Ketumpatan. Assalamualaikum. Uh, Rohini saya sebagai guru. sebagai guru sains. Jamila sebagai pelajar. Saya Jamila Alhusna sebagai pelajar. Nur Hafizah sebagai pelajar. Saya Nur Hafizah Abdullah sebagai pelajar. Suhaima sebagai pelajar. Saya Suhaima Kadir sebagai pelajar. An sebagai pelajar. Saya Enkran Poreng sebagai pelajar. Afiq sebagai pelajar. Saya Afiq sebagai pelajar. Okey, kita teruskan dengan video PDP kita pada hari ini. Okey, Assalamualaikum. Apa khabar? Salam sejahtera murid-murid Tiga Bersetari. Waalaikumsalam. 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 Baik, okay, cikgu. Apa khabar, cikgu? Baik, cikgu. Baik, baik. Okey, bagus. Selamat datang ke Makmal Sains. Okey, sekarang kamu berada di dalam makmal sains, pastikan kamu sentiasa mematuhi peraturan di dalam makmal dan sentiasa berhati-hati dalam mengendalikan bahan radas dan peralatan yang ada di dalam makmal. Okey, baiklah hari ini kita akan belajar topik ketumpatan. Okey, cikgu akan terangkan dulu topik objektif pembelajaran kita pada hari ini. Okey, yang pertama menyatakan objek yang timbul dan objek yang tenggelam. Yang kedua menghubungkaitkan objek yang timbul dan tenggelam dengan ketumpatan. Okey, sekarang cikgu nak share video pendek untuk kamu saksikan. Okey, cikgu. <laughs> okay. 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 Okay, that's Little the fox. fox. Float or sink? The toy duck floats. Wow. <laughs> My shoe sinks. Uh -oh. The ball floats. My towel sinks. The cup floats. My spoon sinks. Uh-oh. Here comes mama. I sink. <laughs> Okey, menarik bukan? Okey, dalam menarik. tu Okey, dalam tu kita nampak ada objek yang timbul dan ada objek <coughs> yang tenggelam. Okey, kenapa jadi macam tu? Saya cikgu. Saya rasa okay. sebab benda tu berat kot cikgu. Ada ada lagi jawapan? Afiq. Kan sebab saiz dia cikgu. Okey, menarik. Tapi bukan kerana berat semata-mata yang menjadikan objek itu tenggelam. Jadi hari ini kita nak uji, kita buat uji kaji untuk membuktikannya. Okey, baiklah. Kita pergi kepada aktiviti satu, eksperimen, timbul atau tenggelam. Okey, cikgu pasti kamu semua sudah menyediakan bahan yang cikgu telah nyatakan semalam. Semua dah ada, ya? Okay. Dah, ada. Wow. Okey, bagus. Okey sekarang di tangan cikgu ada satu bekas yang berisi air Okey cikgu ada bola pingpong, duit syiling dan juga sabun ya Okey mula-mula sekali cikgu akan masukkan duit syiling dulu Okey lihat apa yang berlaku Tenggelam cikgu mm -hmm. Okey, betul. Sekarang cikgu akan masukkan bola pingpong. Okey, apa yang berlaku? Timbul cikgu. Okey, bagus. Dan akhir sekali cikgu akan masukkan sabun. Okey, apa yang berlaku? Cikgu saya nak jawab. Tenggelamlah okay. cikgu. Okey, tenggelam. Okey, hebat semua. Jadi, uh, kenapa bola pingpong boleh timbul dan sabun tenggelam? Ada yang ingin cuba sebab. jawab? Uh, saya, saya jawab cikgu Sebab okay, bola tu ringan. Okey. Sekarang, okey betul kerana bola ni ringan. Tapi bukan sebab berat semata-mata yang menjadikan sesuatu objek itu tenggelam atau timbul. Ini adalah disebabkan kun ketumpatan di mana objek yang kurang tumpat akan timbul dan objek yang lebih tumpat dari air akan tenggelam. Jadi cikgu akan sharekan satu gambar untuk kamu saksikan. Boleh cikgu. Okey, sekejap ya. Tumpat dekat Johor cikgu Okey Okey nampak ya Nampak Kelas Okey kami lihat Ada objek yang timbul ada dan juga Objek yang Tenggelam ada objek timbul dan ada objek yang tenggelam Betul kan Betul, Betul. Okey bagus sekarang ni kita Uh, teruskan kepada aktiviti yang kedua untuk kita buktikan uh, bahawa air juga boleh menjadi lebih tumpat. Okey, sekarang cikgu nak kamu fikir macam mana kita nak jadikan air itu lebih tumpat. Ada yang ingin cuba? Afi? Campur benda lain ke cikgu? Okey betul Afiq. Okey hari ni kita cuba guna garam dan air. Okey cikgu akan tunjukkan ya. Okey di tangan cikgu sekarang ada segelas air. Okey, cikgu akan masukkan anggur. Okey dan cikgu akan masukkan garam ya. Okey hmm. kita kacau-kacaukan dia. Okey, apakah yang dapat diperhatikan? Wah, mula-mula anggur tu macam tenggelam cikgu. Lama-lama anggur timbul pula. Okey, betul. Hebat perhatian kamu. Jadi apa sebenarnya yang berlaku? Air jadi lebih tumpat sebab garam. Jadi benda boleh timbul. Betul kan cikgu? Okey, betul sekali. Bila air menjadi lebih tumpat, maka objek yang tenggelam tadi mudah untuk timbul. Okey, sekarang cikgu nak tanya. Selain daripada kita gunakan garam, boleh tak kita gunakan gula untuk menjadikan air lebih tumpat? Boleh, boleh. Boleh jemila? Boleh, boleh, boleh. Okey, okey. Okay, kenapa? Okey, kenapa kita boleh gunakan gula? Kenapa kita boleh gunakan gula selain pada garam? sebab gula sebab boleh, boleh larut Okey, gula boleh larut dalam air dan menjadikan air lebih tumpat. tumpat. Okey, baiklah. Sekarang cikgu nak uji kamu dengan a uh, cepat di Kahoot. Jadi kamu boleh klik link yang cikgu Yay. sharekan di dalam check. Kahoot. Antara berikut yang manakah timbul apabila diletakkan dalam air? Antara berikut yang manakah tenggelam apabila diletakkan dalam air? Berdasarkan video, mengapakah kapal boleh timbul di permukaan air? 188 long. That's than the Tower stand. Berdasarkan video, mengapakah sawu tenggelam di dasar air? Antara berikut, yang manakah kurang tumpat dari air? Antara berikut, yang manakah lebih tumpat daripada air? objek yang manakah tenggelam dalam air boleh dijadikan terapung dengan menambahkan ketumbatan air. Objek yang mempunyai banyak ruang udara akan tenggelam dalam air. Berdasarkan pemerhatian kamu, mengapakah madu berada di lapisan paling bawah? Ini yang madu bawah yang paling air dan Terdapat juga objek yang kecil dan ringan tetapi tenggelam dalam air seperti gelang getah. ya. Okey. objek yang kurang tumpat daripada air akan timbul. Timbul. Okey, timbul. Okey, okay, campuran air dan garam akan menjadikan air lebih tumpat. Tumpat. Okay, bagus. Okey. Bola pingpong timbul sebab ia kurang tumpat, tumpat daripada daripada air. air. Wah, hebat semuanya. Okey, soalan yang keempat. Sekarang cikgu nak kamu berikan contoh objek yang pernah kamu lihat yang timbul Yang pernah timbul, yang pernah kamu lihat dalam kehidupan kamu seharian Okey boleh bagi contoh so, cikgu nak Saya cikgu Seorang satu Saya cikgu saya, okay. saya. saya cikgu, okay, saya, cikgu. Hey, hey. Okay, hey. Bola, bola. Okey Jamila Kayu, cikgu Kayu, cikgu Okey Pizza Saya saya uh, Buat okay. apple Okey Afiq saya cikgu, saya. Bukan ha, ya, kapal Afik. boleh timbul ke cikgu? It itu belum lagi. Cikgu nak contoh dulu. Contoh objek yang timbul yang pernah kamu lihat. Oh contoh. Eh, sama. Oh, cikgu, saya, cikgu saya, cikgu saya. Okey silakan Emma. Ais cikgu. Ais, okey Ais daun, juga daun, boleh timbul. Okey. Afiq ada jawapan? Daun, daun. Ah ha, daun okey. Haa. Um. Jauh benar hati Okey, soalan seterusnya. Ah, uh, saya cikgu buka soalan untuk pelajar. Okey? Boleh Afiq tanya? Oh, saya tanya saya soalan aku boleh dia, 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 dia Afiq. Okey. Eh, Kapal bukan boleh timbul ke cikgu? Kenapa dia okay, timbul? Eh? Bukan dia besar ke? Okey, bagus soalan kamu tak Afiq. Maksudnya kamu Uh, boleh uh, memberikan contoh yang pernah kamu lihat dalam kehidupan seharian kamu ya. Eh. Okey kapal tu memang dia besar Besar dan ada besi kan Okey jadi kapal sebenarnya mempunyai ruang udara Dia direka mempunyai ruang udara di dalam kapal tersebut Menjadikan dia mudah terapung Okey sawah tu, sawah saw kapal tu dia besi Ta di, ma Maka dia lebih tumpat Jadi dia boleh tenggelam di dalam air. Okey, soalan lagi. Cikgu buka hey, lagi. cikgu. Okey. Tadi kan the chilling tu tenggelam. Macam mana dia boleh tenggelam, cikgu? Sebab eh uh, chilling tu kan kecil. Macam mana dia boleh tenggelam? Ah uh, okey. Sebenarnya tadi uh, pada awal uh, pembelajaran kita tadi kan ada cakap mungkin sebab saiz dia kan. Okey, sebenarnya bukan sebab saiz ya. Dia adalah uh, sebab eh uh, jisim ketumpatan dia. Okey, jadi walaupun duit syiling bersaiz kecil, tetapi dia mengandungi jisim yang tumpat dan dia boleh tenggelam di dalam air. Okey, baiklah. Okay. Uh, semua bagus-bagus hari ni ya. Cikgu perhatikan semuanya ceria-ceria dan uh, cikgu tengok semuanya seronok ya eh, belajar hari ni. Jadi sebelum kita tamatkan. Sebelum kita tamatkan proses pembelajaran kita pada hari ini, cikgu refleksi, nak kamu kongsikan pelajar. Uh, maklum balas as, ataupun refleksi kamu tentang apa yang kamu belajar hari ini. Kita mulakan dengan pizza. Okey. Hari ini saya belajar tak semua benda yang berat tu dia tenggelam, cikgu. Okey, bagus. Afiq. Saya cikgu. Saya tengok garam boleh menambahkan ketumpatan air, cikgu. Okey, bagus. Emma. Kalau saya cikgu sekarang saya sudah tahu maksud ketumpatan yang sebenar. Okey, eh? Saya seronoklah dengan pembelajaran kita hari ini cikgu. Okey, seterusnya Jamila. Saya rasa saya paling suka main kahut cikgu sebab senang nak ingat fakta. Okey, bagus semua. Hari ini kamu telah pun belajar konsep ketumpatan. Okey, sambil buat eksperimen, sambil Uh, kita jawab soalan kuis. Jadi cikgu bangga sebab kamu semua aktif dan berani mencuba dan juga saling bekerjasama. Teruskan jadi pelajar yang hebat dan teruskan jadi pelajar yang baik dan cerdik. Okey. Terima kasih semua. Okey. Jumpa Terima lagi di depan. Assalamualaikum. Terima kasih cikgu. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih.